4, 3, 2, 1. Kanak-kanak tu mengarah tak sekali. Tak nampak dulu guys pack. Di mana kita ada menjelak. Lagi sekali hari. Jadi Cik Yah. Ya saya. Ah. Tak kenalah. Cik Yah start belajar umur berapa? Oh. Kalau abis je nak tahu 90 perkembangan mungkin lah. Orang kata melentur bulu biar dari rebungnya. Wow. Kita mencorakkan kain putih orang kata. Wow. Awesome. So, apa video tadi? Dah lah. Mereka kacau lah. Saya otak berhubung lah. Perkembangan. Maaflah, lama-lama bos sesa. Okey, okey. Dengar. Kan kanak-kanak. Aili gelak. Masa dua orang umur dua orang. Pengetahuan asas iaitu pengetahuan asas objek. Kau faham? Ya, abis tu masa dia orang umur 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tahun tu banyak tahun pula. Ia merupakan asas untuk perkembangan hidup. Ha, dah, boleh. Uish. Macam Mat Sabu. Apa bentuk bumi? Ibu bapa apa hal pula ekonomi dalam ni? Ya, macam ni tak kisah. Yelah, tahu. Jadinya... Tak boleh dah. Dah bukan senang maksudnya, nak tahu. Maksudnya? Janganlah tanya maksud pula. Selain tu ke... Rita lelah nak habis dah ni. Okay, abang tu tak tahu kenapa Abang tu nak tahu tak? Agak-agak kenapa eh? Abang tu nak tahu agak-agak kenapa eh? Tak pelik je. Wah, dah gaji murah. Kita-kita cakap kau orang dengar. Alah, bawangnya dia ni. Tak lu. Gaji murah. Kan aku tadi last bayar gaji murah. Oh. Pasal nak jawab. Astaghfirullahalazim, dah 10 kali dah Aili ulang. Sebenarnya bukan mudah sebenarnya nak jaga budak-budak ni. Elok-elok sikit pula. Layari laman web kami di www.educationintelligence.com.my dan aku yang layari laman web. Itu yang web. Gravity wujud ke tak? Wujud lah. Okay, okay, okay. Kita jumpa untuk next episode. Okay, bye.